Hai, kali ni I nak tunjuk banyak produk baru akan datang lepas ni masuk dekat Malaysia. I tak sangka dapat kerja dekat sini, try produk-produk macam ni yang sangat unik, sangat menarik bau dia. Kali ni ada dua koleksi baru yang masuk, iaitu koleksi daripada Island dengan Coconut. Best gila tengok design dia, cantik gila. Macam ni Fiji, jambu batu, guava, ya, bau guava. Yang ini ialah Coconut Pineapple, pisang nenas kau rasa. Yang ini ialah Bali Coconut Black. Yang ketiga ni I pegang ni ialah Tiki Bay Island Margarita, bau macam fruity, bau nenas. Yang ini ialah kelapa dengan bunga raya, kau rasa memang kena cuba. Yang ini ialah Bahamas Passion Fruit dengan bau pisang. Yang ini bau macam ice cream pop tapi sedap, ya. Tak sangka dapat tengok, dapat cuba bau-bau macam ni. Waikiki Beach kau kena ialah all time favourite. Kau tengok candle design macam ni, passion fruit and banana flower. Candle-candle yang design kelapa, daun kelapa kat sini dengan bunga-bunga pokok-pokok macam ni, coconut cabana. Dekat mana lagi kau nak dapat? Dekat Bath and Body Works saja yang ada. Ni Midnight Blue Citrus all time favourite candle. Best gila dengan design baru kuning biru macam ni. Bestnya dapat try, dapat cuba bau macam ni. Jangan lupa datang, nanti kita akan ada koleksi baru banyak masuk. Banyaknya nak cuba, tak sangka, tak larat. Bye.